kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dirasai dinikmati oleh seluruh alam. Sudah tentu jasanya besar. Bukan insan yang biasa yang kita nak rayakan, yang kita nak raikan maulidnya pada malam ini. Kelahirannya pada malam ini bukan manusia biasa. Sebab tu kalau ada orang tanya kepada kita, ustaz, iya. Siapa yang kita nak kena sambut Maulidur Rasul ni, ustaz? Kita tanya dia balik, tak mana salahnya? Tak mana yang tak bolehnya, tak mana yang tak kenanya, tak mana yang salahnya. Kita nak sambut sambutan Maulidur Rasul, memperingati tentang kelahiran Nabi. Dia kata, dak ustaz, salahnya ustaz. Sebab kita nak ingat kat Nabi ni bukan sehari dalam setahun, bukan sebulan dalam setahun. Kita kena ingat Nabi ni sepanjang masa. Ya, betul. Kebetulan hari ini hari kelahiran ayahanda saya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia dalam ketaatan dan diberikan kesempurnaan kesihatan kepada beliau. Amin. Ya Rabbal. Sambut birthday ayah. Birthday tu maulid lah maklum. Dalam bahasa orang putih dia panggil birthday. Dalam bahasa Arab dia panggil maulid. Dalam bahasa Malaysia dia panggil hari kelahiran. Ha, sama lah. Kami anak-anak ni ucap dekat dia, happy birthday to you, sana helwah apa semua. Adakah anak-anak ni ingat dekat dia hari ni dalam setahun? Tak. Tu cara pemikiran orang bodoh. Tu cara pemikiran orang yang cetek tentang pemikiran dan pandangan. Kita sambut kelahiran Nabi. Kita buatlah majlis yang gah sikit maklum. Oi. Bukan maknanya kita ingat dekat Nabi malam tu, malam tu saja. Ni macam malam ni tuan-tuan. Saya tengok tuan-tuan duk susun meja. Tak tahulah ada kenuri ke jenis biat susun. Tak tahulah. Susun tu ada makna ke tak ada makna? Mana je ke surau? Tak ada? Ha, ada kenuri lah. Ha, makan bau lah ni. Kacang kuda. Oh, rahsia. Ingatkan kacang kuda. Bunyi macam kacang kuda mampuih maklum. Ceramah kat sejam dia terkedarah kacang kuda tu. Leh kali kena gout lagu tu ya. Kalau kita sambut malam ni, adakah bermaknanya kita ingat dekat Nabi ni malam ni saja? Tak. Bukti dia mana dia? Surau ni seminggu berapa malam pengajian? 4. Ada pengajian hadis tak? Ustaz buka kita hadis. Ada. Tu maknanya kita ada pengajian. Kita ingat kepada Nabi selalu. Cumanya simbolik kita buat setahun sekali. Tuan-tuan, memuliakan tentang hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu orang tanya, Allah Ta'ala buat tak? Jawapannya ulama kata buat. Menerusi mana dalil dia? Dalam Al-Quran menerusi surah Al-Fil. Ha, maklum, ada tak dalam Al-Quran nama surah Al-Fil? Ada tak? Ayat dia bunyi macam mana? Alam tarakai. Duk fikir apa? Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil. Ha, tu nama dia surah Al-Fil. Makna Al-Fil ni apa dia? Gajah. Cerita tentang apa maklum? Ha, siapa boleh jawab boleh balik? Tak payah duk tunggu sampai 9. Ha, boleh jawab balik. Duk tunggu apa? Dah cerdik dah. Kisah tentang serangan tentera bergajah yang diketuai oleh yang mereka panggil tentera apa? Abraha. Awak tuan-tuan nampak lagu tak semangat. Kau kencing manis tinggi mana ni? Nampak lagu laih heaven saya hak keluar ke 10 tadi muntah laih maklum oi. Mandi ke 9:30 tak mandi lagi ni. Baju pun tukar dekat Shell tadi kat depan tu lah. Dia nak balik awal nak mandi lagi. Tapi orang jenis ahli syurga ni badan wangi. Tak nampak tuan-tuan laih heaven. Kalau kencing manis tinggi kita berhenti.
Ha, Malong. Malong. Apa ngang-ngang-ngang? Cik mana tinggi kah? Ha. Tentang kisah tentang serangan tentera bergajah yang dipanggil sebagai tentera Abraha. Panjang nak cerita dia, Maklong. Cuma nak abang, tentera bergajah. Gajah dulu, Maklong. Kalau baca tentang sirah, besar mana gajah yang dibawa oleh Abraha. Bukan lagu gajah dalam Zoo Taiping. Tu apa besar nak mampu dah. Gajah dalam Zoo Taiping no. Gajah dekat no, gerik no, kita pergi Kelantan no. Besar, Maklong. Model sepak kereta kita, kereta balik tak tepi lah. Gajah yang dibawa oleh Abraha ni, Maklong, gajah yang besar. Dikatakan dalam perjalanan dia nak sampai ke Mekah tu, mana kampung yang dilalui oleh tentera bergajah ni, rosak musnah kampung tu. Lepas pi target ni nak serang, nak ganapkan Kaabah. Lalu Allah Ta'ala ganapkan gajah yang besar dengan burung yang halui. Nama burung tu Ababil. Ababil. Bawa batu lempar habis lingkup. Semua tahu cerita tu, betul tak? Dulu duk mengaji kafar tu, ustazah duk ajak cerita tu. Betul tak, Maklong? Maklong macam first time yang dengar cerita ni. Sebelum ni tak nak tengok ke, tak nak dengar ke lagu ni ke, duk tengok ke Mak Belu yang ada muda-muda dulu ni. Pada cerita macam ni tak tahu langsung ni. Ha, Maklong? Mai burung yang halus yang Maklong oi, ranak tentera bergajah Abraha. Sebab apa yang Allah Ta'ala hantar? Sebab Allah Ta'ala nak jaga kesucian kota Mekah, kesucian Kaabah. 50 hari selepas itu lahirlah junjungan besar baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak merosakkan Kaabah kerana memuliakan kedatangan Nabi. Habis itu apa yang salahnya kita nak sambut? Tak ada salah, Maklong. Dulu ada orang dia kata bid'ah, bid'ah, bid'ah. Dulu ingat? Bisa dengar tak? Tak boleh sambut bid'ah. La, alhamdulillah, hidayah dah sampai kepada mereka. Mereka pun sambut dah. Cuma tak namalah Maulidur Rasul. Dia pun zikrar Rasul. Sama. Tak apalah, baguslah, Maklong. Cuma hidayah sampai lambat. Bahasa kot dia anggap tak lambat balik. Tak apalah, biar-biar kelepah lah. Dia duk kata apa? Biar-biar kelepah. Tu yang ustaz duk kata, bukan kata nak abang. Kita sambut. Buat ada yang tempat melarak. Ada tempat yang buat perarakan. Melarak. Saya di sekolah saya ni baru ni buat belarak dekat 1,000 orang, man. Alhamdulillah. Kenuri tumbang 7 ekor. Bukan lembu, kambing. Dengar pergi habis duk. Apa dengar pergi habis tu, kambing. 2 golek. Bukan gelek, golek. Ada maklum-maklum tu kata tak mana kambing gelek. Gelek tak ada. Golek. Gelek lang kelak malam. Golek dekat surau ni. Kambing golek. Sebut pergi betul. Kadang-kadang cakap tak betul ni pun masalah, tuan-tuan. Macam 2 malam lepas saya ceramah satu masjid. Dia kata, ustaz tak siap, ustaz dah jimak siap-siap. Saya kata jamak bodoh, bukan jimak. Cakap tak betul. Belarak. Sini tak buat perarakan. Tak apalah. Kita nak ingat kepada Nabi SAW. Cumanya, Maklong, Paklong, dia ada cuma. Di belakang tu dia ada cuma. Cumanya apa dia, ustaz? Cumanya tak cukup takat tu. Tak cukup takat ni. Ni takat ni tak cukup ni. Takat kita buat ceramah, panggil ustaz mai ceramah. Tuan-tuan pun mai ramai-ramai malam ni. Lepas ni malam esok, korang balik orang. Tak cukup. Ha, betul tak? Saya tahu. Malam ni yang ramai. Betul ke tak? Mana je kes orang? Betul tak? Ha. Betul tak, Maklong? Maklong. Awak ni laih nampak ni, Maklong. Tua tak apa, jangan duduk laih. Cuk
cergah sikit. Ha? Kita ni maklum dah lah tua. Lepas tu dia buat lekeh lagi tua. Lepas tu dia duk pesan kat orang tua-tua, jangan duk buat lekeh. Terjun parik tak apa, misal jangan berlemuih, pak saya kata. Jangan duk lah ni dah lah tua jalan lah duduk lah lagi lah lah nampak. Cua kemas sikit. Macam saya duk tegok tutup pondok saya tu. Jalan duk seret kaki. Saya kata tahulah tua. Kadang-kadang bukannya tua tak mana pun, tapi dengan kelaku tu nampak tua lebih pada umur. Cuk jalan biar kemas je Dr. Mahathir. Tuan-tuan tengok Dr. Mahathir. Tua. Bila dah duduk laik, jalan duduk seret, dumik tu tak? 97 kat 100 dah maklum weh. Umur dia tu macam jarum jam tu berimpun tu. Tapi kemas, bang. Pakai bateri. Maklum ambil lah bateri galas kat belakang. Jangan duduk laik tu dah. Ni duduk jalan, duduk seret. Kalau seret kaki, tak apa, tumik pun seret. Cuma jalan pergi kemas. Saya duduk pesan kat tu. Saya rajin meletiak, maklum yang bapak tu saya rajin meletiak. Saya meletiak ke tutup pondok baru ni. Dah ada orang yang tua-tua ni tak mahu nak bersiap pergi lawa, saya kata. Cuma bersiap pergi lawa, buah mulut-mulut merah tu. Ni dah lah tua pakai telekong ni. Tutup kening-kening. Haa. Tutup kening. Nampak hidung dan mulut ni. Biji mata pun nampak sekerat ni. Cuba pakai lawa-lawa. Ada saya duk mengajak di Selangor tu kuliah muslimat. Saya seronok tengok ada maklum tu. Dia tua tapi kemas. Bank kuliah tu maklum. Coach. Habis-habis lah dia beli tahun mana. Jangan duk tanya lah. Ikut suka dia lah dia nak beli tahun mana. Janji coach. Boh kitab. Bukan boh duit, boh kitab. Dia main pakai tudung lawa tu, dia punya kesang bukan main besar tu, macam janggut sotong. Kelak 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 kelak. Oh itu dia pakai lagi besar nak buat macam kepala ular terus selai duk beralih pimai. Dengan labuh, waktu kenuri pula itu ni, laksa. Dia rendah. Pi makan dekat meja luar tu tinggi. Hak kesang ni selungguk tu nak kuat laksa, saya ingat ke bunga kantan. Tapi kemas dia pakai kemas. Dengan dulu lah ingat. Kemas sikit maklum eh. Jangan duduk leih ingat. Tua tak apa nampak lagu nak umur tua. Boleh sebut tua? Boleh nak? Tak sedap kan? Veteran lah, veteran. Veteran. Lagi banyak dewasa. Orang lama. Tapi maksud ni saya tu tua. Membawa maksud tua. Jangan duduk leih sangat. Boleh tiap bat tua ni habis dah 10 minit. Maklum? Oh maklum. Ha, menyut. Saya suruh bukan suruh nyeh, saya suruh menyut saya panggil tu. Maklum? Ya. Sat nabak. Kita ni jangan duk buat perangai lagu tu. Malam ceramah Maulidur Rasul penuh surau. Malam esok tinggal orang asli tu. Tinggal orang asli surau, tahu orang asli surau. Hak tulah. Masa surau kena katuk PKP, lu dia ingat. Woi, buka. Ni dia kepiak habis lah. Tu. Habis dengan jabatan mufti, jabatan agama semua, dia kepiak ke semua ke ni. Okey, tutup surau. Lah surau buka, haram dia tak main. Ni ada je ni, keturunan ni, Taman Jernih pun ada dua orang. Saya tahu. Jenis keturunan ni di mana-mana dia ada. Setuju tak maklum? Siapa dia? Lelaki maklum lah. Bila surau buka, haram dia tak main. Ni. Tak mau. Kita nak tukar. Kita tak mau perangai lagu tu tu. Tak mau. Stop. Sudah. Tak mau. Mai. Jangan hanya Maulidur Rasul penuh. Lepas tu, sunyi. Ustaz main mengajar kitab. Itulah. Dah 10 orang. 10 orang tu. Betul tak? 10 orang. Dah lah 10. 5 pula dah kencing mana. Dia duduk kat luar. Duduk beratok tunggu jamban-jamban dah satu. Hang masuk, aku keluar. Aku keluar, hang masuk. Hai, kencing mana? Dia tak main duduk dalam surau. Dia duduk kat luar tu. Duduk belakang kat daun. Risak. Kita duduk kat luar pun kira okey lah. Duduk 5 orang lepas.
Tak boleh pahala penuh, boleh setengah. Dia ingat pahala tok tapak dia kot. Tinggal lima depan ustaz, tiga lena. Tinggal dua, ustaz tu pun terang dua atas lena tu tak jam nak bunyi. Habis-habis Aisyah cek-cek atas lena, dua orang tu pun pekak. Tak mau, lagu tu tak mau maklum. Mai bagi ramai. Ni yang pertama saya nak abad tuan-tuan. Tuan-tuan nak sambut Maulidur Rasul, cantik. Cuma jangan biar surau kita hanya penuh pada malam Maulidur Rasul saja. Boleh maklum? Maklum? Maklum boleh? Ni saya nak abad ni, tegah ni. Dia pun kata, hey, ni ceramah kan nak klaim. Mampus biar. Nyanyi faham. Dia kata, ustaz ni cengih. Bukan cengih, pasien saya. Nak maklum nak? Setuju? Setuju? Setuju apa? Kena main ramai-ramai surau ni maklum oi. Yang kedua saya nak pesan. Sambut Maulidur Rasul ni bagus dah. Elok dah. Cuma perangai tu kena bagi elok. Lah tuan-tuan cuba tengok kita punya perangai umat Islam ni. Tuan-tuan cuba tengok. Saya nak tanya maklum. Maklong, kalau Rasulullah ada bersama dengan kita, maklong suka ataupun tidak? Suka tak maklong? Kalau Rasulullah ada dengan kita? Suka. Suka tak maklong? Suka. Lau kana bainana al-habib. Tiba-tiba dengar kata Rasulullah nak turun mai Pulau Pinang. Kumun ni kelam. Sengit pulau. Betul tak? Setuju maklong? Suka. Maklum kalau boleh tengok Rasulullah, maklum rasa lagu mana maklum? Teriak ni tak tahu nak habak lah. Nak maklum nak? Teriak ni tak tahu nak habak. Tak pernah tengok. Tidur malam mimpi Nabi pun dah. Babi kerap Nabi dah. Babi kerap. Pejam mata babi sampai. Pejam mata babi sampai. Babi sungguh kata hang ni. Nampak lagu mana maklum eh? Nabi tak pernah main. Babi yang duduk main. Seronok lah boleh jumpa Nabi. Tapi saya nak tanya maklum, kalau Nabi ada dengan kita, dia happy tak tengok perangai umat dia lah? Tuan-tuan cuba bayang, dia happy tak tengok perangai kita maklum? Dia main duduk taman jernih ni, dia tengok perangai orang taman jernih ni. Taman dia jernih, hati kelam. Dia main duduk dengan kita ni tuan-tuan. Dia tengok sama-sama umat dia berbalah, bergaduh. Dia tengok sama-sama umat dia khianat mengkhianati. Fitnah di antara satu sama lain. Bergaduh dan sebagainya. Nabi happy tak tengok perangai kita ni maklum-maklum? Ni kita sambut ni nak bagi Nabi happy. Kita buat Maulid Rasul ni nak bagi Nabi happy. Kita nak berselawat, kita nak berqasidah, nak bagi Nabi happy. Tapi perangai kita ni Nabi happy ke tak? Tuan-tuan. Bergaduh siang malam. Ni macam tuan-tuan duduk dalam taman tuan-tuan ni. Tuan-tuan ni, tuan-tuan ni majoriti ke minoriti duduk di sini ni? Ha, saya nak tanya dalam taman tuan-tuan ni, tuan-tuan majoriti ke minoriti? Minoriti ustaz. Dalam minoriti tu pun duduk berkelain. Buat masjid elok-elok 11 juta, 12 juta, 13 juta. Siap masjid berkelain. Okay, tak dekat AJK. Hidup surau, hidup surau, berkelain ni surau. Lepas tu dia kata lah, kita sambut ni Nabi suka lah, Nabi suka. Nabi suka apa? Ha, tu kena betah hidung, diam tu. Nampak Abi dia nak kata, lepas ni tak panggil, tak apa lah. Saya dah ambil tauliah nak ceramah di Los Angeles pula lepas ni. Abi temu duga depan tauliah, minggu depan. Nak mengajak di Los Angeles. Menentang tak Los Angeles belah mana? Belah baling tu, lanai-lanai. Sebelah lanai tu lah. Perangai
kita ni Nabi suka ke Nabi tak suka. Sebab tu tuan-tuan, saya malam ni nak baca satu hadis Nabi. Maklum, Nabi nak ajak satu benda malam ni, balik beramai benda tu. Ha, padahlah malam ni nak abak banyak-banyak pun takut tak ingat. Apa pun tak ada. Buku pun tak ada. Pen pun tak ada. Sama-sama dengan maklum pun tak ada apa. Ha, tulis dalam handphone tu. Ha, tulis. Balik cucuk kodek-kodek, hilang habis dengan nota dengan handphone tu sekali. Ni tak nak abak. Maklum hafal tu dah, maklum eh. Benda ni boleh hafal. Maklum pun boleh hafal. Nak buat lagu mana jenis. Kekuatan ingatan di sini orang kuat. Nah, maklum nak. Kuat dah ingat. Ha. Nabi satu hari maklum. Ada satu orang dia mai berjumpa dengan Nabi SAW. Dia mai berjumpa dengan Nabi. Dia kata dekat Nabi, ya Rasulullah, boleh tak ajak aku ni ya Rasulullah suatu ilmu yang pelik. Dia minta kat Nabi ni nak ajak ilmu yang pelik. Tolong ajak dia ilmu yang pelik. Hak pelik aku tak mau. Aku nak mengaji ilmu pelik lah. Ada tak orang lagu tu tuan-tuan? Ada. Hak jenis duk ajak benda-benda pelik. Dia nak mengaji benda-benda pelik. Hak tak pelik dia tak mau. Sebab tu lah ni semua pekat-pekat pelik belakang. Pelik lah tuan-tuan ni macam-macam pelik. Hak jantan nak jadi perempuan. Hak perempuan nak jadi jantan. Pelik. Hak benda patut malu tak malu. Benda tak patut malu dia malu. Pelik tak malu? Pelik. Minta maaf sebelum saya nak sambung tu. Saya nak abang. Lah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok. Orang Islam lah hilang rasa malu. Setuju tak? Hilang rasa malu. Setuju tak malu? Hilang rasa malu. Benda yang dia patut malu, dia tak malu. Benda yang dia tak patut malu, dia malu. Saya baru ni tuan-tuan, tuan-tuan pun saya rasa perasan kot. Duk main handphone. Facebook balong ni. Relah tarik, relah tarik, relah tarik, relah tarik lah dalam Facebook ni. Iklan apa yang beli banyak balong? Iklan apa beli banyak kalau duk relah telefon lah ni? Ha? Iklan ubah kuat. Betul tak? Relah tarik ubat kuat. Relah tarik ubat kuat. Saya ni heran ni. Awak yang duk main kat aku ubat kuat ni, aku kecil manis pun tak ada. Dan kita pun tak nak duk search cari benda-benda lagu tu. Dah relah ubat kuat. Relah ubat kuat. Maklum pun kenal lah. Tak kenal lah. Tak boleh. Saya pun kadang-kadang relah video tu. Tengok lah. Tengok daripada promosi. Saya kadang-kadang tengok ni, tuan-tuan, minta maaf. Yang perempuan ni duk jual ubat kuat laki ni, orang perempuan. Betul ke tak? Ha, Pak Long? Betul ke tak, Pak Long? Alah, Pak Long tak ada duk buat warok lah, Pak Long pun tengok. Buat warok, warok. Tak duk jual ni orang perempuan. Pak Long minta tengok kan? Dia punya promosi maklum. Kami orang jantan ni tak tahulah. Saya pendek malu. Naik malu. Dia cakap Allah. Duduk-duduk orang lelaki dengan perempuan. Buat rumah lelaki bini. Duduk cerita. Suami saya dia kecundang awal. Masalah saya dengan suami saya, sejak saya berkahwin, saya tak pernah mendapat kepuasan bersama dengan suami saya. Ya Allah. Hak mai tak muka lelaki dia buat tutup, boh pismah. Hak muka dia. Memanglah kadang-kadang kita mengelora lah. Kan kita pun kadang-kadang memberontak lah. Sebab tak puaskan. Saya baru rasa nak seronok, suami saya dah habis dah. La ilaha illallah. Pakai tudung. Saya kadang-kadang tengok, minta maaf cakap, ya Allah. Ni nak kata lebih-lebih ni, payah tuan-tuan. Sekejap lagi kena ban. Ha, maklum tak apalah, seronok, bubuh. Ha, nak masuk lokat saya, bukan maklum. Hilang rasa malu.
kalau dulu kita duk tengok yang duk jual ubat lagu tu orang jantan ya? Lah yang duk jual orang perempuan. Dia pula duk abang. Lelaki duk beri. Tak tahu lelaki dia akan berlakon, tak tahu lah. Duk rasa macam berlakon. Itulah saya pun, saya akui lah. Saya pun hilang kekuatan bersama. Lahai. Mana maruah? Adakah kerana gaji hang dibayar untuk promosi ubat-ubat lagu ni menghilangkan rasa malu hang, meletakkan maruah hang di sebelah? Maklong, ni yang kata benda yang patut malu tak malu. Setuju tak? Benda yang tak patut malu dia pi malu. Ni nama dia bangsa tak reti malu. Bila tak boleh baca Quran, main mengaji, malu. Setuju? Malu. Duk baca Quran, orang baca ikut tajwid, dia baca ikut dia. Malu. Kita kata pilah mengaji maklong. Eh ustaz, malu lah. Tua-tua baru nak belajar baca Quran. Nampak lagu mana ada bodoh. Main mengaji malu apa? Benda tu tak patut malu maklong oi. Maklong, Nabi Muhammad dapat wahyu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Umur dia berapa? Ha? Tak dengar. Kuat ke? Ha, umur dia berapa maklong? Ha, mujur lah dia jawab. Mau tanya Pak Long 63 tu umur dia wafat. Tu Nabi Muhammad umur 40. Jibril mai, iqra ma ana biqari. Aku tak boleh baca Quran. Aku tak boleh baca. Wahai Jibril, aku tak boleh baca. Iqra ma ana biqari. Aku tak boleh baca. Tu Nabi Muhammad Rasulullah. Apatah kita hadut taman jernih ni? Umat Nabi. Yang nak malu bersepah, malah mengaji. Ambut. Ni baru dengar. Tidak bunyi cerit-cerit. Ni bunyi serba duduk lain siu. Maklum tapi tak siu. Bunyi lagu ni selalunya tak lama ni. Ui, awak pelik jam genggam bunyi ni. Sayang maklum. Main mengaji duk malu apa? Main mengaji. Ustaz mengajak baca maklum oi. Baca. Nampak lagu mana? Saya duk pesan dekat orang tua-tua pendok saya. Tak duk malu. Baca. Lah lah saya tak ada nak mengajak mereka. Orang lain main mengajak. Dulu ni saya banyak duduk dengan mereka, duduk mengajak mereka. Macam-macam cara baca maklum oi. Orang baca ikut tajwid, dia baca ikut dan. Berhenti ikut dan, dia sambung ikut dan. Baca maklum. Wa minat tijarati lama. Dia berhenti roti lama. Kita kata maklum oi, mana ada roti lama dalam Quran? Roti baru pun tak ada, tambah roti lama. Mai seorang lagi pula. Wa idza jaa paqulama. Paqulama pula dah seorang lagi. Hak yang seorang ni roti lama, hak seorang lagi paqulama. Bacalah maklum oi, dah lama tak dah ada baca. Duk malu apa? Tak payah duk malu. Maklum, Nabi ni, kawan ni tanya Nabi. Ya Rasulullah, aku nak minta kamu tolong ajarkan aku ilmu-ilmu yang pelik. Lalu Nabi tanya dekat dia, baik, sebelum aku nak ajar ilmu yang pelik, aku nak tanya dulu kat kamu. Hang dah beramalkah, dah mengajikah tentang asas ilmu? Dia nak main suruh Nabi ajak benda-benda pelik maklum. Oh, ada orang dia suka pelik-pelik ni. Sebab tu lah ni maklum, cuba tengok macam-macam pelik yang berlaku. Mai kawan ni mengaku jadi keturunan Nabi. Mai kawan ni mengaku jadi keturunan Nabi. Mai kawan ni mengaku jadi keturunan Nabi. Dia lah. Ni mai lah anak baru ni maklum. Anak baru ni. Jelmaan Rasulullah. Saya tengok dalam TikTok baru ni. Jelmaan Rasulullah. Tak ada lah. Dia memang mengaku dia ni jelmaan Nabi. Sambut pula maklum oi, pakat duduk melutut sujud. La hawla wa la quwwata illa billah.
Memang mengaku saya ni keturunan Rasulullah Ustaz. Dari bila keturunan mana? Saya keturunan Sayyidina Hassan. Abang saya mana? Kampung Pelek. Bila pula abang main Nabi sampai kampung Pelek ni. Pelek betul hang ni. Betul tak malam? Ada tak yang saya duk cerita ni? Ada tak malam? Mai bulan Maulid Rasul ni UMNO mengaku jadi keturunan Nabi. Kawan ni mengaku jadi keturunan Nabi. Kawan ni mengaku jadi keturunan Nabi. Lingkup umat. Saya pun maklum ni cerita betul. Ini bukan lawak tuan-tuan. Lillahi ta'ala. Saya keturunan Nabi tuan-tuan. Nabi Adam. Betul tak? Ha? Saya tak bangga nak bang korang pun. Diam-diam sudah lah. Sapa dengan tuan-tuan pun? Keturunan Nabi Adam? Ha? Ya nak meduk mengaku oh, keturunan Rasulullah, keturunan. Dia pelik-pelik maklum. Ini tak kata kat siapa lah. Ni umum. Saya bukan nak candik-candik siapa. Tak, umum. Mai pula masyarakat yang tak tahu apa sambut. Mai masyarakat at-ta'assub. Sampai tahap ni saya nak cerita ni sampai tahap. Ni baru ni. Ni saya nak bab ta'assub, ta'assub. Sebab tu saya tak suka orang duk ta'assub, ta'assub ni. Dengan saya pun tak payah ta'assub. Ayah saya maklum, dia tak suka orang duk ta'assub dengan dia. Yang mana ta'assub dia tinggal. Sebab tu dia bukan apa suka orang duk minum bekas gelas dia. Dia minum air tak habis. Orang duk ambil gelas apa air botol dia duk minum tempat kuliah. Habis duk ambil, dia ambil buat balik. Ta'assub, ta'assub ni dia tak mau. Dia kata orang yang jenis ta'assub ni akan membutakan kebenaran dekat mata dia. Ta'assub. Salam cum depan belakang. Pang aku bagi ha. Lah dia main passion. Mana? Anjilat terus lah kulum. Ha, kulum tengah aku. Ta'assub. Dia main ni, kawan ni mengaku dia ni keturunan Nabi daripada silsilah ni bapa. Abang ni, bini dia tu, dulu tak mengaji, tak ada basic agama. Dia mengaji sekolah rendah. Lepas sekolah rendah, dia pergi mengaji dekat MRSM. Budak cerdik. Bukan salah pusat pengajian tu, tak ada salah apa pun ni saya nak cerita ni. Budak cerdik. Cuma dia bukan mengaji pak sanawi pun tak ada lah kawan akademik punya laluan. Habis tu dia masuk UKM ke UM tu dia ambil apa? Buat sampai berapa nama master. Kerja cikgu. Lepas kerja cikgu dia ni ditransfer apa berhenti apa jadi pensyarah. Bila duduk jadi pensyarah, saya ingat lah umur dia 39, 40-an lebih kurang lagu tu. Dia mula mengaji agama. Dia suka duduk dengar ceramah ustaz ni. Dia suka dan dia tak main duduk mengaji lagu ni, dia tak main. Dia duduk kelas, korang telefon tu. Itu main satu mana orang ni mengaku dia ni keturunan Nabi. Saya tak kenal kawan tu siapa. Laki dia cerita kat dia baru ni main jumpa di pejabat. Pergilah majlis. Satu dua majlis ni pergilah. Suka dengan tengok Allah. Duduk balik abang kat laki dia. Eh abang, muka dia bercahaya abang. Kalaulah saya ni boleh berkahwin dengan dia. Abang kat laki dia. Laki ni duduk sabar ni. Pi pula majlis, balik duk bunyi lagu tu. Pi pula majlis, balik duk bunyi lagu tu. Yang laki dia tak tahan baru ni dia minta dekat laki dia untuk ceraikan dia. Dia minta laki dia tolong ceraikan dia. Sebab dia nak menikah dengan tu, hak yang mengaku jadi keturunan Nabi tu. Laki dia main jumpa saya Ustaz tak tahu nampak laki dia pun bukan kaling-kaling punya orang ni pilot. Pilot dia kata tak tahu nak buat macam mana. Saya kata bukan payah abang membawa lepas nenek ke batu abang sampai atas mana melempah abang.
Buka pintu terajang dua-dua ni luruh. Ha, jalan. Dia kata tak boleh gitu Ustaz. Kalau buka pintu kapal terbang tengah terbang dengan saya, jalan dia kata. Taksub sampai tahap tu. Minta kat lelaki dia tolong cerai dia. Abang tolong ceraikan saya. Saya nak menikah dengan kawan ni. Apa ni? Ha, ni yang kata pelik ni. Ni yang kata pelik ni. Dia mai ni, lah ni dia mai jenis ni dia mai amat long eh. Mudah dia tengok ah mengaku jadi keturunan Nabi. Kalau keturunan betul tak apa. Kalau dia ni dengan ada dia punya adab, kita tengok ni habaib. Habaib. Yang dikatakan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam dengan adab dia daripada susur galur keturunan dengan adab disiplin ilmu dan sebagainya. Okey. Ni mana mai duk mengaku? Tu yang saya kata tu, ni nak mai pula ni. Dia nak mai pula malung. Jelmaan Rasulullah. Tu tak kira lagi ada mai duk mengaku jadi Imam Mahdi. Saya biasa malung weh. Saya biasa Imam Mahdi nak jumpa saya. Ni cerita betul weh. Sebelum Covid. PA dia telefon saya. Duk belah gelugur mana lah. Ustaz, saya ni pembantu kepada Imam Mahdi. Saya tulang itu ni duduk tengah lena lepas lorong. Saya aku penin ke? Dia penin. Kita maklong duduk tengah lena duduk angkat telefon tetapi Imam Mahdi telefon. Saya pembantu khas kepada Imam Mahdi. Ya. Imam Mahdi nak jumpa Ustaz. Saya pun duduk. Dia jadi tenggelam timur ya tak? Ya. Bila tu? Itulah nak tanya Ustaz, lapang bila? Saya ada ingat ke Imam Mahdi masjid mana ni nak pergi ceramah? Saya kata tak apa, bagi tarikh cadangan, tempat dan tajuk ceramah. Dah Ustaz, ni bukan Imam Mahdi, Imam Masjid. Imam Mahdi. Ustaz bertuah Ustaz. Ustaz bertuah. Bertuah Ustaz, Imam Mahdi nak jumpa Ustaz. Saya lepas cakap telefon tu, saya kata betul kau ni. Kau Allah Ta'ala angkat darjat aku. Oh, dia jadi goyang tu. Saya kata hantar main gambar kau nak tengok. Hantar budak mabuk ketum mana dia pergi ambil maklong dengan baju tak pakai putih tip menyecak. Duk dulu tu budak-budak mabuk ketum. Dengan duk penyek. Dia kata Imam Mahdi. Dah kena tuan-tuan nak saya nak omeh. Tuan-tuan pun berbangga boleh jumpa Imam Mahdi. Mana budak mabuk ketum hangpa duk pi angkat jadi Imam Mahdi. Hak ni kata mengarut maklong weh. Jaga maklong weh. Jaga. Hak ni yang duk merosakkan umat akhir zaman ni. Kita ni tuan-tuan, dah lah kita ni musuh kita ni macam-macam dengan liberal, dengan sekular, dengan syiahnya, wahabinya, lagi apa dia lagi, mu'tazilahnya, mai pula apa puak ni pula ni. Sebab tu Nabi tanya dekat budak yang mai tanya dekat Nabi, kawan yang mai tanya dekat Nabi ni, boleh tak tolong ajarkan aku ilmu-ilmu yang pelik. Nabi SAW bila dengar, Nabi kata dekat dia, lah ni aku nak tanya dekat hang. Lah ni aku nak tanya dekat hang. Asas ilmu ni hang buat lagu mana lah? Dia tanya balik dekat Nabi. Ya Rasulullah, apa dia yang dikatakan asas ilmu ni? Ha? Nabi kata, Nabi tak kata lah ni saya kata. Benda basic pun hang tak lepas. Yang anak pergi mengaji benda tinggi ni. Maklum mengaji dulu. Kita ni nak mengaji yang ekonomi tinggi-tinggi ni maklum. Ekonomi asas. Biar lulus dulu. Dulu kita ambil SPM. Ingat tak ekonomi asas? Lah semua nak ulas buat ekonomi. Hang ulas apa ekonomi dulu. Hang ekonomi asas pun fail. Saya ni maklum, mata pelajaran yang paling saya benci selama saya mengaji ni maklum. Tahu tak mata pelajaran apa dah? Matematik. Saya paling benci, bukan dekat meluat, benci. Saya cukup cemui. Saya mengaji dekat tambah tolak darab bahagia.
Hak tu apa nama lu, Pentagon, Nonsagon, apa semua tu saya tak ngaji. Tak ngaji. Punca kuasa, carilah punca tu sendiri. Sebab saya tahu dah saya nak jadi ustaz. Pentagon Monaga aku nak mengaji. Apa bukan aku nak jadi arkitek apa? Tapi mata pelajaran matematik ni lah maklum kerana berkat ni saya benci. Saya boleh apa tahlil. Sebab cikgu ajak matematik bila dia masuk, Usam, pergilah duduk surau. Dia tahu dah saya tak minat dah, saya tak ada pergi. Dia kata pergi mengapai surah Sajadah, pergi mengapai surah Al-Mulk, Al-Kahfi, tahlil. Alam matematik tu. Tapi bila main SPM, saya ambil matematik tambahan. Masa duduk isi borang tu, saya balik tunjuk ke pak saya nak ambil yuran. Dia kata, hang nak ambil matematik tambahan apa, hak yang tak tambah tu pun habis mengaji bagi betul dulu dah. Duk berhabis aku punya duit yang duk ambil. Alhamdulillah, maklum fail. Nak pergi ambil matematik tambahan apa, hak tak tambah ni pun tak ketahuan. Sebab tu saya, bab faraid, jangan duk tanya saya, saya fail. Tak payah lah, maklum eh. Bab-bab bagi kata, pergi tanya orang lain lah. Saya pula ni warak, kata-kata ni tak bergalut. Saya masa nak ambil syahadah dulu, pergi periksa syahadah, matang faraid tu, Ahmad meninggal. Dia nak suruh kira kata Ahmad tu. Ahmad meninggal. Ada 4 orang bini. 12 orang anak. Ha, dia ni. 4 orang cucu. Anak dia lelaki sekian, perempuan sekian, cucu dia lelaki sekian. Dia mati, tanah dia ada selong. Dia kata, kirakan pembahagian harta Ahmad. Saya kata, menatang ni pun susah merimpat nikah. Ramai, buat apa? Ni mau menyusah aku belakang ni. Dah hantar harta pun tak ada. Dia beranak ni jenis keturunan baju Yuria ni. Lah kali saya tulis bawah tu, bahagilah kata tu elok-elok, ingatlah Ahmad duduk dalam kubur akan diazab oleh Allah. Wallahu alam, selesai. Betul tak jawapan tu? Betul tak? Betul. Tu saya tak tulis lagi, hamba duduk kandut duduk kira kata orang. Apa orang tak kira kata, apa orang tua? Memang saya tak kerti maklum. Mak paruik jangan duduk tanya saya. Hak lain bukan saya orang kerti sangat. Tambah hak tu lagi bodoh lah. Ni duk nak mengaji benda-benda pelik. Ah, yang asyik ni pun. Nabi tanya dia, hang mengaji tak benda asyik? Atau dah ilmu asyik? Dia kata, tak tahu. Nabi kata, hang kenal dah Allah? Dia kata, kenal. Nabi kata, adakah hang mengenali Allah? Dia kata, ya, ya Rasulullah, aku kenal Allah. Lalu Nabi tanya dia, bila hang kenal Allah? Hak Allah hang tunai ataupun tidak? Hang tunai tak hak Allah? Ha, maklum. Dia jawab balik, Masya Allah. Tak tunai. Saya nak tanya maklum-maklum, kenal tak Allah? Kenal tak maklum? Kenal. Nama Allah ada berapa? 99 ustaz. Tu maknanya tak kenal. Hei, hai hewa. Tu Asma'ul Husna tu ustaz. Yang tu nama Allah yang wajib diketahui. Bukan keseluruhan nama Allah ada 99. Nama Allah ada berapa ustaz? Keseluruhannya 2000. Oh baru. Hak Allah tunai tak maklum? Tak tahu ustaz. Eh tuan-tuan, kita ni nak mati maklum oi. Betul tak? Setuju tak? Ni semua ni calon-calon jenazah belakang ni. Semua nak kena bungkui jadi pulau udang. Ha ni, semua ni sampai time tiba masa kena bungkui jadi pulau udang. Dia berkeh ujung kepala, dia berkeh ujung kaki, dia pergi letak dalam beret bujang. Dah beret bujang. Kubur. Duk dalam beret bujang tu. Ha, nak buat menetang apa? Bila nak mati tak tahu, mungkin malam ni. Ha? Mustahil ke malam ni maklum? Dengar-dengar tak ada dah maklum tu malam ni. Hak mana satu tu, hak lena tu lah. Contoh. Esok, orang mungkui pergi tak nak berik bujang. Tentang faham ke saya cakap?
Macam tak faham dia pun. Saya risau tuan-tuan tahu tak? Betul hari tu ni ada pengalaman saya ceramah dekat Datuk Majid. Dia maaf macam ni. Dia bela lagu tu maklum lepas 4 hari 3 orang meninggal. Ni saya risau ni takut kejadian berulang. Faham maklum? Apa ha, hancur angguk? Yang keras lagu tok kong tu macam apa? Hancur angguk kalau faham. Kita ni maklum yang nak mati. Hak Allah ni tak tunai lagi. Setuju tak maklum? Setuju. Tuan-tuan, jangan, sebab tu saya duk kata, kita ni jangan duk perasan baik. Hak ni yang saya duk, selalu saya pesan. Hidup ni maklum, Pak Long, jangan duk perasan baik dalam hidup ni. Kita pakai jubah, belum tentu kita baik maklum weh. Betul tak? Buah telekong belum tentu baik. Sebab tu kita dalam hidup ni jangan duk kata orang ni jahat, orang ni ahli neraka. Siapa dia kita ni? Merasakan diri kita terlalu suci sehingga mengatakan yang ni puak-puak bida'ah, yang ni puak-puak neraka, yang ni golongan yang sesat, yang ni... Siapa dia kita ni? Ni penyakit yang meresap masuk. Setan iblis ni dia tengok, ahang aku bagi yang ni. Merasakan penyakit, merasakan diri dia paling suci. Ha ni paling bahaya tuan-tuan. Saya nak cerita pengalaman maklong. Maklong kenal tak Iwan Dangdut? Kenal maklong? Ha maklong duk menari kat pampai lu lagu dia tu. Ha maklong duk karaoke tu. Baik heran, heran. Apa jegih-jegih? Ingat dia takut malu. Dia jegih balik lagi ha. Memori dong pisang. Allah. Pak Long pun. Awak Pak Long duk pergi karaoke menyanyi lagu bila Israel datang memanggil ke Pak Long? Kan Pak Long duk pergi duk karaoke duk ambil lagu Yahanana. Muhong. Yang sedang-sedang. Maklong kan? Yang tersayang. Ingat tak? Hadut ligat nama Lina. Baju tak bukan cimbu titik nampak. Ligat. Rambut remeh keluar. Iwan Dangdut. Lah dia tukar jadi Iwan Syahman. Saya alhamdulillah hampir berbelah tahun dah kenal dia malam. Saya ni dulu. Masa dia kecil-kecil saya duduk tengok lagu dia tu. Dalam hati saya kata apa dia? Jahat dia ni. Kita tak kenal. Ha, mau tak jahat. Baju nampak putih intik. Kancing buh tak habis. Duk ligang orang perempuan. Nak darah orang. Ha, lepas tu duduk dalam kolam. Hupum, hupum. Duk mending nak darah orang. Tak jahat. Terutama tengok dia menyanyi lagu Memori Dong Pisang. Dia gelek tu lah maklum. Eh. Dahsyat tu. Mula-mula saya jumpa dia di Mabuk. Nama kampung tu Kedai Clean ke Kedai Mamak. Dia mabuk, saya tak ingat lah. Saya mula tu. Mula-mula, 10 tahun lepas ni, lebih lah, 11 tahun, 12 tahun lepas. Saya tengok dia. Masa tu dia berubah. Lepas tu mula kenal. Lepas tu mula ada program banyak. Sampai dia duduk lena, dia duduk tidur di sekolah saya, duduk pergi makan di rumah saya apa. Dan baru ni pun dia ni. Saya nak cerita tuan-tuan, tuan-tuan tahu, satu perangai Iwan yang tuan-tuan kena tahu. Satu perangai dia yang tuan-tuan kena tahu. Ada dua perangai dia yang saya nak cerita. Hak dulu saya tengok dia, bila saya duduk dengan dia, baru saya tahu perangai dia. Bila Allah Ta'ala kalih dia daripada dunia tu, main dunia ni. Yang pertama Iwan ni tuan-tuan, yang pertama cukup jaga solat berjemaah. Bukan jaga semayang yang maklum eh. Solat jemaah cukup jaga. Kadang-kadang duk musafir dakwah dengan saya ni duk pergi ceramah apa. Duk atas highway. Saya ni ustaz maklum eh. Ustaz anak mantan mufti. Pak saya ulama. Tok Wan saya ulama. Saya yang semak sikit. Ustaz. Jumpa orang dia cum ni dalam kulum tengah ni. Tapi bila masuk waktu semayang maklum, saya duduk atas highway, saya semayang dekat surah R&R.
Saya semayang dekat surau stesen minyak. Bila saya musafir dengan Iwan, dia panggil saya Tat. Dia panggil Tat. Ustaz tinggal Tat ni. Dia cuit dia Tat. Ya bang, kita keluar boleh tak? Kita keluar tol, kita cari masjid tak? Kita jemaah dekat masjid tak? Saya kata sebab bang, surau ni pun sah mayang. Bukan tak sah. Kiblat dia tala Kaabah juga bang, bukan tala dekat Los Angeles. Betul tak? Tapi kalau kita mayang dekat masjid tak, kita boleh etika tak? Pahala lebih lagi tak? Tolonglah tak. Saya ni tak berpuluh tahun dalam maksiat tak, baru beberapa tahun dia berubah. Kalau saya tak buat betul-betul tak, saya mati tak sempat nak cover dosa saya yang lama tak. Dia takkan semayang surah Qur'an. Kita semayang tentu ada-ada. Dia suruh keluar cari masjid, jemaah di masjid, dia nak iktikaf. Tuan-tuan, tu raja dangdut. Hak duk ligan dan malina. Ni panggil dia yang pertama. Dia takkan semayang. Yang saya tahu, dengan orang lain saya tak tahu. Yang ni dia cerita, yang saya. Kalau dia berlakon, dia buat perangai itu berlakon, lama mana dia nak tahan maklum? Berbelah tahun saya kenal dia. Tu. Yang kedua, tawakal dia dekat Allah ni maklum, weh, lebih dahsyat dah saya. Tawakal dia dengan Allah lebih dahsyat dah saya. Dia kenal Allah, dia tawakal dekat Allah. Pernah satu ketika, dia duduk di rumah saya, dia nak balik pergi ke KL. Flight dia pukul 2:30 petang. Saya ambil dia nak buat keluar sarapan. Tengah-tengah dalam perjalanan, orang rumah dia telefon, isteri dia call. Nak beranak ni, duduk di Kuala Selangor kot rumah dia. Nak pergi ke Shah Alam. Bini dia duduk abang dia ni, ni tengah sarat ni. Tak ada siapa, anak-anak halui dia duduk sana. Anak-anak pun halui. Halui je budak-budak ni, halui. Nak tolong mak nak beranak lagi mana? Dia kata tak apa. Dia kata start kita pergi dulu. Dia kata pergi hospital. Bawa sendiri. Bini dia kata ni, ayat ketumbat dah pecah dah. Nak pergi hospital. Nak kena drive sendiri. Nak pergi beranak. Anak-anak halui-halui ni. Ceritik anak-anak halui ni. Dia kata tak apa. Pergi-pergi. Selamat, selamat, selamat. Lepas tu saya tanya dia, abang, macam mana abang? Oh, orang rumah aku tak. Air dah pecah dah tak. Saya tengok dia relax. Sampai dekat masjid pegang kot diang, dia kata tak, masuk masjid dia tak. Saya kata abang nak buat apa? Sekejap saya. Dia turun kereta, dia masuk masjid, tu dia keluar. Saya abang buat apa abang? Ah, aku sudah serah rumah aku ke Allah. Dia masuk mayat hajat. Aku dah serah rumah aku ke Allah. Okey tak, jom pergi makan. Dia kedarah kari kepala ikan tu, lagu bini dia duduk sihat. Kita pula duduk susah hati tengok dia. Ish, dia kata nak buat macam mana abang tu? Flight abang 2:30 tu. Haa, makan je tak. Saya kata abang, abang relax tu ya abang. Abang tak susah hati. Aku dah serah dah rumah aku kat Allah. Dia duduk macam tak ada apa. Dia naik flight balik sampai dekat KL. Daripada airport Subang, dia pergi dekat Shah Alam. Dia duduk 2 jam. Lepas 2 jam tu, bini dia bawa beranak. Dia punya tawakal dia maklum, weh, tahap tu. Dia kan jemaah tabligh. Kan? Dia jemaah tabligh. Ni dia cerita dia ketiga. Dia punya bergantung dia dengan Allah. Dia jemaah tabligh. Dia duduk keluar 4 bulan ni. Satu ketika dia nak keluar. Saya tanya abang, abang nak keluar 4 bulan ni, abang nak tinggal dekat rumah banyak mana? Aku nak tinggal lah dalam, kena tinggal lah 14-15 ribu, dia kata. Anak-anak aku ramai, makan pun kuat. Saya kata tu abang nak keluar bila? Aku nak keluar dah ni. Tu duit cukup kah? Mana cukup. Lepas tu abang nak keluar? Tak apa, aku serah keluarga aku kat Allah. Saya sembang dengan dia pagi, petang nak keluar ceramah. Duduk dalam kereta, ada satu orang kawan.
dah masuk dalam akaun dia 32,000. Dia tak ada langsung nak fikir, semua dia serah kat Allah. Apa yang saya nak abang maklum tiga cerita ni, tu artis yang baru bertobat berapa belas tahun, ni ustaz. Masa tu saya anak mufti. You all jangan pandang remeh dekat I. Tok Wan saya ulama, Tok Guru Haji Ahmad Kepelu, pak saya ulama, mufti, saya ustaz, walaupun semua. Tapi saya tak boleh nak lawan dia daripada sudut jemaahnya hebat, solat berjemaah, daripada sudut dia yakin dan bertawakal, bergantung harap dengan Allah. Saya tak boleh lawan dengan seorang yang bernama Iwan Syahman, Raja Dangdut Malaysia. Sebab tu saya kata jangan pandang hina kat orang. Allah Ta'ala dah uji mereka, kita belum. Hello. Faham tak ni? Kita ni maklum Allah Ta'ala belum uji. Kita ni Allah Ta'ala belum uji. Sebab tu Nabi tanya dekat dia, hang kenal dah Allah? Kat sejarah dah maklum weh. Kamu isat sangat no. Berhenti ke sambung? Maklum nak tunggu tu ICU bunyi kali kedua. Mesin ICU. Beli tak mana? Jam ni saya nak beli kat tak kat rumah saya tu. Betul-betul. Saya duk cari kalau ada jam hak bunyi dia tut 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 tung. Ah tu, tu. Saya ingat masa dulu COVID tuan-tuan. Ada kawan saya tu dia ditidurkan duduk dalam ICU. Saya tanya macam mana? Oh dia kata gerun. Gerun ustaz. Duduklah ICU tu, duduk dengar malaikat maut duduk jalan. Weh saya kata hang dahsyat. Oh dengar tapak kaki malaikat maut ustaz. Saya kata bunyi macam mana? Tun. Tun. Dia duduk lintas depan kita. Tun. Nak tahu dia berhenti. Tun. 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 Ada berhenti dah kat kawan tu. Jalan lah kawan tu sorang. Dia kata gerun ustaz. Dia kata. Yang kedua Nabi tanya kepada pemuda tadi. Maklong, 15 minit lagi tak berhenti ya maklong no? Ceramah pun lama-lama maklong. Oi, lepas bayar banyak tu juga. Yang kedua maklong, maklong syok lah dah lah duduk. Tak ada duduk cakap, duduk kenyih, kenyih, kenyih. Maklong, Nabi tanya yang kedua. Hang kenai tak kematian? Nabi tanya dekat lelaki tu. Hang kenal tak kematian? Dia kata kenal. Apa persiapan yang hang dah buat untuk hang mati? Nabi tanya dekat dia, apa yang hang telah lakukan persiapan untuk mati? Mati ni kita duk tengok siang malam mati ni maklong oi. Pak Long oi. Duk tengok ya kematian ni satu benda yang kita duk tengok depan mata kita. Tengok dah kematian, tengok. Maklong tahu tak mati maklong? Tahu. Sebab apa maklong tahu? Sebab maklong duk tengok. Hari ni kawan ni mati, esok kawan ni mati, lusa kawan ni mati, atau kita pula tak mati-mati lagi. Hidup ni orang tanya duk tunggu apa? Tunggu nak mati je lah. Setuju tak maklong? Tunggu nak mati je lah. Tidur, mangkit, oh tak mati lagi. Buat ibadat lagi. Saya tidur pula. Sebab tu Allah Ta'ala nak bagi kita ingat kepada mati ni tuan-tuan. Tiap-tiap malam dia buat kematian kepada kita, iaitu tidur. Tidur tu mati Pak Long oi. Cuma mati baik hidup balik tak jalan terus. Tuan-tuan cuba tengok Allah Ta'ala nak abang kata mati ni dahsyat. Tuan-tuan cuba tengok tidur. Saya nak tanya tuan-tuan, orang yang paling gagah, yang paling kuat, dia boleh angkat benda-benda yang ratus kilo. Tu ada angkat tu, angkat berat tau. Maklong, bila tengok orang angkat berat tau. Ho. Tengok dia punya tangan dia maklong, duduk saja. Ni dia ada angkat berat. Tu dia punya body tu. Tu tak tengok tek lagi, tu dia. Tu dia, maklong no. Bila tengok orang bina badan maklong, dia duduk saja tek tu kok. Saya biasa tengok maklong eh, saya pergi duduk baca doa dekat gym. Saya duduk baca doa, dia duduk tepi tu, coach dia tu.
Saya pun alhamdulillahirrabbilalamin. Dia pun amin. Tak goyah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Amin. Tak goyah. Dia duduk saja. Duduk saja. Tak goyah. Saya pun balik buat ke rumah. Tak goyah. Perut dia duduk goyah. Nuh dia duduk angkat berat tu malung. Berapa ratus kilo. Tuan-tuan cuba tengok dulu ni dia ada. Dulu ni. Dia ada apa dulu? Ada kisah, bukan kisah benar. Dulu ni TV3 tu. Dia duduk cerita benda-benda pelik ni. Ha, duduk tarik kereta guna rambut. Dulu ni ada kan? Misteri pelik apa ada dulu ni. Masa zaman saya sekolah rendah, saya rajin tengok. Kuat! Ada tak orang kuat betul-betul duduk-duduk dalam taman ternih ni? Ada tak mana? Maklum pun kuat. Kuat, maklum pun lekeh-lekeh. Kuat, kuat apa tak kuat boleh tiang. Kuatlah juga maklum eh. Padahal tak kuat langsung ada juga. Kuat, kuat boleh tiang. Puk pek, puk pek, puk pek. Allah. Saya duduk muhung lah. Hanya sama perempuan. Melingkan bisu. Saya duduk rumah tu ada seorang tu pun maklum. Allah, aku tu. Allah. Dia boleh tiang kat anak lah juga main kat kita. Hak kita bukan ada. Pagi tadi kena boleh tiang. Lepas mayang subuh tu saya naik dia duduk melengkap buat tegadir tu. Dia duduk gerak anak nak suruh pergi sekolah. Mangkit. Homie payah lah. Dia pergi gerak bilik anak. Nak boleh mangkit pun payah aku tak tahu lah. Dia masuk-masuk main bilik tengok saya tu. Serupa dengan pak dia ni pun duduk melengkap. Yang lejak main kat aku bersepa. Han boleh tiang dekat sana sudah lah. Itu nama dia kacin maklum. Rajin boleh tiang. Itu malam-malam duk tanya abang redha dah. Redha bahan boleh tiang aku hari-hari. Kuat. Kita ni Pak Long boleh angkat berat. Tapi Pak Long main dengan mengantuk. Jangan kata berat. Nak angkat dua kelopak mata. Minta larat. Betul tak Pak Long? Ni dua kelopak mata ni berapa kilo Pak Long ni? Ni. Ha Pak Long? Ambil. Buang-buang spek mata nampak lagu anak darah ke semua. Boboh tu nampak tua. Bahaya agak mata ni Pak Long. Ha, ni kata mubuh spek ni menipu. Ha, buang-buang tu muda ke semua? Aku tak nikah lagi. Boh-boh tu ha, botol nampak tua. Dua kelopak mata ni maklum-maklum. Berat mana? Dua kelopak mata ni berat mana? Saya nak tanya. Tapi dengan hang mengantuk, hang tak boleh buat apa? Ha? Duduk lagu tu. Anak duduk tepi mengantuk, mengantuk. Nak tidur mana? Anak duduk tanya kita kan? Kita tak boleh buat apa dah. Duduk lagu tu. Nak abang apa dia maklum. Hebat cara mana hang. Tapi kalau kematian nak main bertemu dengan hang, hang tak boleh buat apa. Hebat maklum atas dunia. Ada kuasa. Dia boleh tahan apa benda yang dia nak tahan. Hebat. Kapal terbang nak terbang, dia boleh tahan. Hop. Jangan terbang eh. Kapal terbang. Yang ni dia boleh tahan. Yang ni dia boleh tahan. Ada kuasa. Tapi bila malaikat namanya cabut nyawa hang, hang tak boleh tahan. Bukan kata malaikat hang mengantuk pun tak boleh nak tahan lah. Ha? Kalau tahan pun jadi orang gila. Lain orang tanya, lain dia jawab. Orang mengantuk. Dia mengantuk. Tak sangat orang mengantuk. Dia cakap pun jadi merapu lah. Hang ni bersepa. Aku tak boleh, aku tak boleh. Habis tidur. Ha? Lepas tu tidur pula makhluk. Tidur. Saya nak tanya tuan-tuan. Bila tuan-tuan tidur, tuan-tuan boleh kawal tak? Cara tuan-tuan tidur. Ha makhluk? Ni makhluk ni saya boleh kata lawa-lawa juga. Boleh lah. Tak ada zaman ternik. Boleh lah. Ha? Walaupun greksi, boleh lah. Maklum-maklum. Dengan marah pula. Saya jujur. Saya ada dia jujur. Ha? Ambil lah B pun anak ramai. Ambil lah. Walaupun hakikatnya D. Ambil lah B. Maklum. Maklum ni. Gagah nampak lawa ni. Yang pertama maklum sebab pakai kelumbung. Betul tak? Cuba balik buka tadi tengok-tengok. Lari, laki lari malam.
Ni dia pakai kelumbung, dia pakai telekung. Eloklah Pak Long. Lagi dia balik Pak Long, dia ketang ke dada ya. Dia ketang ke dada, rambut sogu macam tu. Hantu kat limah tu. Dia buang pula gigi rendam dalam gelas tu Pak Long. Dia ambil dia duduk berbetulkan, makin-makin subuh. Hilang terus Pak Long selera. Ni yang pertama. Pasal dia tutup aurat. Dia nampak lawa. Yang kedua, tak lena. Saya nak tanya tuan-tuan, kelaku muka tuan-tuan dalam lena, siapa boleh nak jaga? Ha? Duduk lena atas kereta, kotor tak apa? Tutup elok lah. Nanti dah terliang. Ha? Siapa boleh kawal kelaku muka dia waktu dia lena? Boleh ke Melo? Nak lidah keluar ke tepi? Mengeruh ni ya Allah. Lagu kereta api arang putui. Ha. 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 Jenis tarik bunyi lepas tak bunyi. Macam-macam. Kalau rakam kelaku nena seorang-seorang ni tuan-tuan ni. TikTok tu view meletup tu. Ha. Saya tahu saya duduk lena bini saya duduk rakam. Kadang-kadang kisah lepas meyang subuh dia suai pun. Cua tengok tengok kawan ni lena. Soba lembu korban kena semelih. Kau tahu yang huduh aku lena. Dia kata han buat lebih kurang aku viral video ni. Han tengok dia kata. Dia urut saya maklum. Siapa nak boleh kawal waktu lena ni? Maklum duduk gelap apa? Maklum try rakam tengok gemak daripada lena malam ni. Mau tengok jadi ketua polis apa? Tengok tidur malam. Lari. Nak habak apa dia maklum? Kita tak boleh nak kawal maklum weh. Cara kematian kita kalau kita tak buat persiapan. Allah Ta'ala dia tak habak kat kita, kita nak mati di mana? Allah Ta'ala dia tak cerita kat kita, kita nak mati bila? Tahu tak? Tak payah duk tanya tanda-tanda. Tanda dia lagu mana Ustaz? Tanda apa? Tanda hang nak mati tu hang hidup. Tu tanda hang nak mati. Tak payah duk dengar lah. Tak tahulah. Saya tak tahulah. Mungkin ada tapi saya tak jumpa. Hak yang telinga jatuh. Tanda nak mati telinga jatuh. Benda yang makin yang subuh dia duk kelepiak telinga dia. Depan cermin. Okay, ini ni. Sekarang elok ni. Dia sampai surah, dia duduk pegang cupin telinga kawan dia. Ha, ni kau rasa lagu jatuh sikit dah dari tu ni. Elok. Ha. Metahan semua elok, metahan aku semua jatuh. Maklum, kalau telinga ni jatuh, maklum, eh, tanda nak mati. Geng Sabah Sarawak ni mati cerah dah, maklum. Eh. Betul tak? Sihat elok yang lepas. Ha? Tanda kita nak mati ni bila mana kita hidup tu tanda kita akan mati. Kita hidup tandanya kita akan mati. Persiapan kita nak mati ni apa dia? Amalan kita cukup dah lagi tuan-tuan. Allah Ta'ala ni nak abak bila? Di mana? Pukul berapa dia tak abak? Tapi Allah Ta'ala habak kat kita. Mati ni ada dua jenis. Yang pertama nama dia mati dalam keadaan baik. Husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan tersebut. Amin. Ya Rabbal. Yang kedua, mati dalam keadaan yang buruk. Nama dia su'ul khatimah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hindarkan kita daripada golongan tersebut. Amin. Ya Rabbal. Pilihan tu ada pedang. Ambil lah pilihan tu maklong. Maklong nak mati dalam keadaan yang baik ataupun maklong nak mati dalam keadaan yang buruk. Pilihlah yang mana pun. Sebab tu Allah Ta'ala tunjuk hang lena. Lena ni ada dua. Yang pertama huduh, yang kedua elok. Kita tak boleh nak kawal. Kalau bukan bi'at kita. Ada orang lena comel lena. Tangan. Ada kan? Ha. Maklong. Tak tahu lena Pak Long eh. Tambah jenis duk lena pakai kain pelikat. Allah. Kain paling liak dalam dunia kain pelikat. Betul kan Mak Long gelak tu pengalaman lah tu. Dia lena ni Mak Long masa lena gulung tu duduk kat pinggang.
Dia jaga-jaga subuh, gulung tu biduk tandai. Celah mana dia kelupak naik pun tak tahu kain. Ha, hebat lagi tuan-tuan, Lena pakai kain dekat, jaga pakai kain batik. Itu lagi hebat. Celah mana dia pergi tukar pun tak tahu maklum. Ha. Nah, maklum tak? Persiapan nak mati tu buat ataupun tidak? Nabi tanya dekat dia. Lalu pemuda ni kata, ya Rasulullah, dua-dua ni aku tak buat apa. Nabi kata, lah ni macam ni lah. Hang balik dulu. Nabi kata, hang tak payah buat kelang kabut. Ni terjemah lagu saya lah. Balik dulu, tak payah duduk kelang kabut nak mengaji benda pelik-pelik ni. Hang balik, buat persiapan dua benda tu dulu. Nanti dah siap semua tu, ambil jumpa aku. 5 minit lagi maklum eh. Boleh tak? Ha maklum? Boleh maklum nak? 5 minit lagi saya panti. Jangan duk risau. Jangan nak risau, saya pun tak cadang nak Lena di sini. Saya nak balik. Nabi kata lah, ang balik dulu, ang belajar, ang buat persiapan dua benda ni dulu. Dah lengkap, mai aku akan ajak dekat hang ilmu yang pelik-pelik. Kawan ni pun dia balik beberapa tahun maklum, lepas tu dia mai. Dia mai jumpa Nabi. Selang beberapa tahun, dia mai berjumpa dengan Nabi SAW. Bila dia mai berjumpa dengan Nabi, dia kata, ya Rasulullah, aku dah mengaji dah dua benda yang hang suruh mengaji hari tu. Lah ni aku nak mengaji benda-benda yang pelik. Ajak aku benda-benda yang pelik. Lalu Nabi kata dekat dia, dha' yadaka ala qalbi, letak tangan hang dekat hati hang. Ni aku nak ajak hang benda yang pelik, hang ambil tangan hang, hang letak dekat hati hang. Dekat dada hang. Yang pertama Nabi kata, ilmu yang pelik yang aku nak ajak hang, benda yang hang tak suka orang buat kepada hang, hang tolong jangan buat pada orang. Ni yang benda yang pertama Nabi kata. Maklum, kita sayang dekat Nabi SAW, maklum, mai kita ikut perangai Nabi. Saya nak abad dekat tuan-tuan, tuan-tuan nak jaga keharmonian dalam komuniti tuan-tuan, dalam penduduk, dalam apa kita kata konteks masyarakat setempat tuan-tuan ni, mudah. Yang pertama, tolong jangan buat benda yang kita tak suka orang buat pada kita. Kita jangan buat pada orang. Simple. Yang peliknya lah ni, kita tak suka orang buat dekat kita, kita buat kat orang. Benda yang kita tak suka orang buat pada kita, yang tu yang kita nak buat pada orang. Tu yang kata pelik. Setuju orang maklum? Pelik tak? Maklum suka tak orang duk cakap benda tak elok belakang maklum? Jangan duk cerita pada orang. Hang tahu tak? Tahu tak? Dia orang cakap pada kita pula. Diam. Diam. Kawan tu baru nak main cerita kat dia kan? Kak nak tahu tak? Hei! Cakap tak elok pasal orang. Kalau orang cakap pasal kita, cok. Padak ah. Diam. Tu kan nak pula kata. Apa dia yang nak cerita? Saya cerita lah. Ha, jahanam. Ha, ni masalah ni. Kemah awak. Ni bukan kat nak cerita ni. Keruh. Simple. Kita tak suka orang duk cakap tak elok pasal kita. Tolong jangan cakap tak elok pasal orang. Tu yang pertama Nabi kata. Yang kedua Nabi kata dekat dia, benda yang hang suka orang buat pada hang buat pada orang. Simple. Benda yang hang suka orang buat dekat hang buat dekat orang. Maklum? Maklum suka tak orang puji maklum? Suka? Eh, ni kelemahan orang perempuan. Kena puji, dia kembang macam biskut Mary kena cicah dengan kopi. Oh. Allah. Puji. Siapa tak suka orang puji tuan-tuan? Boleh kat orang gila. Suka puji. Puji seorang. Amboi kak nak. Umur berapa tahun ni? 68 dah. Eh loh. Mati-mati ingat 18. Amboi ampo. Dia balik, dia duduk depan cermin. Betul juga nak. Kembang. Tata seluar dalam cari. Kembang. Suka tak orang puji maklum? Suka. Amboi lah. Muka tua. Tapi lawa. Oh kembang. Padahal muka dia maklum. Mabuh bedak sejuk dia bertakun. Telaga penuh kat muka ni. Dulu dia bubuh. Serih.
bubuh serai, bubuh serai, la bertakung banyak telaga. Tapi orang puji, seronok. Sebab tu jaga Pak Long. Orang perempuan kita ni Pak Long, oi, dalam social media tu jangan duk bagi dia tunjuk muka sangat kat orang. Ni saya nak abang. Mak Long nak? Mak Long ni orang mengaji. Dalam social media tu Mak Long, jangan duk tunjuk sangat muka kat orang. Mak Long tu bini orang. Tak apa. Tak apa-apa. Tua dah. Tak ada siapa duk kenal. Mak Long tahu mana? Memanglah orang Melayu tak kenal Bang Nam. Dia dah tengok, tua pun tua. Sebab tu saya duk pesan, jangan duduk tunjuk social media tu. Dan kita lelaki dia yang nak tunjuk bini kita kat orang tu pasal apa? Suka tunjuk bini kita kat orang. Orang duk buka handphone, duk tengok muka bini dia. Boleh tahan juga bini dia. Mak Long, duk tangkap gambar, duk buat profile picture tu. Ha, ini saya dapat maklumat ni, ada jenis tu 4 orang di Taman Terengganu ni, ada panggil dulu tu. Dia duduk tangkap gambar, duduk tak kereta, cik, tengok depan. Kadang-kadang dengan delin tok badan tangkap gambar. Tok siap duk cuci belah iya. Sambil duk buka Facebook. Tengok-tengok gambar tu terus mandi hadas tok siap tok itu. Jangan. Malung. Nazan abang, orang suka dipuji. Kita pun suka dipuji. Pujilah orang. Cumanya saya nak abang, bila orang puji kita tuan-tuan, kita sebagai makhluk hantar pujian tu pada Allah. Orang kata, "Eh, aku bukan nak kata dekat hang din awak. Aku respect oh cara hang jaga keluarga hang. Aku respect oh. Kerja hang bukan tak mana pun. Aku tengok kerja hang biasa tapi hang jaga keluarga hang. Aku respect oh." Memang ada respect tu ya. Dia berhenti tu dia sambung pula. Hantar balik pujian tu kepada Allah. Hadza min fadli Rabbi. Ni saya nak abang. Tu cara Islam aja. Eh, kak lawa lah kak, pandai kak jaga badan oh. Eh, ma, kak makan nasi seminggu berapa kali? Kak dulu kak makan seminggu 2 kali tau. Alah ni kak makan sebulan 2 kali bak berah mahal. Batuklah badan kak lawa. Hadza min fadli Rabbi. Boleh? Ambil malam ni 2 benda tu. Kalau kita tak suka orang buat kepada kita, kita jangan buat pada orang. Yang kedua, benda yang kita suka orang buat pada kita, kita buat pada orang. Settle masalah. Boleh Malong? Boleh Malong? Boleh Malong? InsyaAllah. Mudah-mudahan Maulidur Rasul pada tahun ini menjadi Maulidur Rasul yang bermakna untuk diri saya dan diri kita bersama. Amin. Amin. Ya Rabbal. Baliklah buat benda-benda yang saya sebutkan ni tuan-tuan. Kita tahun depan belum tentu lagi kita boleh sambut Maulidur Rasul ataupun tidak. Sambut betul-betul. Selawat banyak-banyak kepada Nabi dan buat benda yang Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Insya-Allah, mudah-mudahan kita menjadi umat yang dicintai oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi sahaja cukup dekat tu dulu maklum oi. Sudahlah. Saya tahu mau saya lajak lagi pun maklum boleh tunggu bagi saya penat dah maklum eh. Penat maklum tahu ceramah ni maklum ingat tak penat lah. Dia kata tak lah tengok ustaz cakap senang maklum main duduk tempat saya tengok. Balik ke kalau maklum tak mau ceramah pun maklum boleh tiap mau sejam. Buatlah kuliah perdana dekat rumah tu. Tengok apa semua boleh tiap. Tengok lelaki dia tak kem dekat lungguk cantik apa boleh tiap. Bih dapur anak makan tak basuh boleh tiap terong sejam. Lena terkangkang belah ni maklum eh. Letih. Ni ceramah ni pun letih tuan-tuan ni. Sebelum saya nak tutup saya punya ceramah, ada 3 pengumuman yang saya nak umumkan kepada tuan-tuan. Nazih tolong off sat dia punya live ni. Yang pertamanya tuan-tuan, tak apa benda nak iklan ni.